Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rukun Islam. Dalam buku Rukun Islam ni ada penjelasan tentang rukun Islam kesemuanya lah, yang 5, iaitu pertama mengucap 2 kalimah syahadah, kedua solat, ketiga zakat, keempat puasa, kelima naik haji. Jadi kita ambil masa sedikit hari ini, kita lihat pada rukun yang pertama, rukun Islam yang pertama, yaitu mengaku bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Yaitu ucapan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Okay. Kalimah syahadah ini merupakan pintu masuk ke dalam Islam. Okay. Orang yang mau masuk Islam, dia kena mengucap 2 kalimah syahadah. Atau sebelum mengamalkan apa-apa yang solat, puasa, zakat dan haji, dia mesti mengucap 2 kalimah syahadah. Seseorang itu tidak dikira sebagai orang Islam selagi mana dia tidak mengucapkan 2 kalimah syahadah. Okay. Jika dia mengucap 2 kalimah syahadah, maka barulah dia menjadi orang Islam dan boleh melaksanakan rukun Islam. Baik. Yang pertama, makna syahadah. Apa makna syahadah? La ilaha illallah. Okay. Kita sebut biasa 2 kalimah syahadah. 2 kalimah syahadah. 2 kalimah syahadah artinya syahadah yang pertama la ilaha illallah. Syahadah yang kedua Muhammadun Rasulullah. Okay. Kita tanda mana yang ada. Yang pertama sekali, mengucap serta mengetahui maknanya. Kita mengucap serta mengetahui makna dan beramal dengan isi kandungannya yang terkandung di dalamnya secara zahir dan batin. Maksudnya syahadu an la ilaha illallah tu, kita bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kita kena beramal. Kalau orang mengucap syahadah, syahadu an la ilaha illallah, bernasyid asyhadu an la ilaha illallah, kan, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau dia nyanyi tapi dia tidak faham, maka tidak berguna sama sekali ucapannya tersebut. Okey, makna la ilaha illallah yang pertama, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dengan sebenar-benarnya kecuali Allah yang Maha Esa. Kalimah syahadah ini mempunyai 2 rukun. Saya tulis di sini ya. Padam dulu. La ilaha. Okey, ini ada satu ada rukun bukan yang pertama. Itu yang pertama, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Okey, jadi rukun yang pertama adalah rukun nafyu. Yang pertama dia panggil nafi lah, nafi. Okay. Yang kedua illallah, ini dia panggil isbat. Ada 2 rukun ni wajib kita tahu. Macam kita sembahyang rukun Islam ada 13. Dalam kalimah syahadah ada rukun juga, iaitu rukun nafi dan rukun isbat. Nafi iaitu kita menafikan, menolak kesemua yang disembah, kesemua Tuhan tidak betul. Bukan Tuhan yang kita kena sembah. Kita nafikan semua sekali. Dan yang kita kena isbat hanyalah Allah sahaja. Okey, hanya Allah sahaja yang wajib kita isbat, yang berhak kita sembah. Jadi ini 2 rukun utama bagi kalimah la ilaha illallah. Selain daripada Allah Subhanahu wa taala dan mengisbatkan ketuhanan bagi Allah yang Maha Esa, tiada sekutu baginya. Okey. Maksudnya
kita menafikan semua Tuhan selain Allah. Ya, Allah saja yang kita tetapkan sebagai Allah yang wajib kita sembah. Syahadah ini mengandungi makna kekufuran. Okay. Syahadah ini dia tak balik. Okey. Padam dulu. Syahadah ini mengandungi makna mengkufurkan, mengingkari taghut, semua benda yang disembah selain Allah. Ini yang terkandung dalam surah apa? Kita tengok, mungkin ada di bawah. Ni surah An-Nahl. Okey. Surah, naik sikit. Surah An-Nahl. Okey, surah An-Nahl ayat 36. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah wajtanibut taghut. Sesungguhnya kami telah mengutuskan rasul pada tiap-tiap ummah. Ini tiap-tiap kaum. Tiap-tiap kaum, tiap-tiap ummah itu umat lah. Maka ada seorang rasul yang mana mereka rasul itu akan menyeru u'budullah, sembahlah Allah sahaja, wajtanibut taghut, jauhilah segala taghut. Taghut ni apa? Segala yang disembah selain Allah. Okey, jadi itu makna taghut. Kita balik naik atas semula. Sudah tadi. Okey, syahadah mengandungi makna mengkufurkan, mengingkari taghut, iaitu semua benda yang disembah selain Allah yang terdiri dari manusia, batu, pokok, ya. Mana? Batu, manusia, batu, pokok, hawa nafsu, syahwat, membencinya serta berlepas diri darinya. Kena benci semua selain Allah. Maksudnya yang dijadikan sebagai Tuhan, sebagai Allah, ataupun yang dikongsikan hak Allah, seperti hanya kepada Allah kita berdoa, meminta pertolongan. Tiba-tiba ada yang meminta pertolongan kepada pokok, kepada batu, kan? Contohnya siapa pernah tengok di jalan di Beaufort tu, jalan ke Sepitang, kan, ada satu di tepi jalan tu ada satu batu besar. Bahkan sudah dibuat ada macam pondok-pondok di sana. Selalu orang akan limpas di sana, singgah di sana. Mereka buat apa di sana? Dia minta hajat dia pada batu besar di sana. Ya. Jadi ini semua adalah kesyirikan. Kalau orang tu sekalipun dia mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, tapi dia masih buat benda tu, maka tidak guna. Sebab apa yang dia ucapkan tidak sama dengan apa yang dia lakukan. Dia kena buktikan apa yang dia ucapkan. Itu sebab pentingnya kita memahami makna la ilaha illallah. Okay? Sesiapa yang mengucapkannya tetapi tidak mengkufuri semua perkara yang disembah selain daripada Allah, maka dia tidak memenuhi kehendak kalimah ini. Ya? Orang yang macam yang saya sebut tadilah, dia buat syirik tapi dia ucap kalimah la ilaha illallah, tidak berguna sama sekali. Sebab dia mesti memenuhi dua rukun tadi. Dia mesti menafikan seluruh apa yang disembah, seluruh apa yang dijadikan sebagai Tuhan, dan dia mesti menetapkan bahawa Allah sahaja yang mesti dia sembah, yang dia jadikan sebagai Tuhan. Maksudnya bukan kita jadikan sebagai Tuhan, memang Allah itu Tuhan kita yang menciptakan kita. Okey. Perkara tentang keyakinan tentang Tuhan ni ada ke tidak, ini sebenarnya satu fitrah. Kan? Dia fitrah. Semua manusia pasti dia mengakui adanya pengakuan di dalam hatinya, dia mesti tahu bahawa Tuhan itu wujud. Tak perlu diterangkan panjang-panjang pun tidak apa. Kan? Sebab semua agama yang ada, yang betul atau yang sesat, yang kafir, sama-sama mengakui Tuhan itu wujud. Kan? Dulu orang dusun pun yang agama pagan, animisme, yang tidak percaya Tuhan, tapi sebenarnya dia percaya ada kuasa. Kan? Bila datangnya hari keamatan, apa yang dia buat? Mereka dalam pesta menuai itu, mereka
ada kepercayaan bahwa ada satu kuasa kan ketika keamatan tuh yang ialah kuasa yang maksud kuasa itu apa lagi kalau bukan Tuhan. Kuasa itulah Tuhan, cuma mereka tidak mahu mengakuinya. Okey, kebanyakan agama semua pasti akan sepakat mengatakan Tuhan itu ada. So, itu adalah fitrah. Kan? Secara naluri kita pasti akan meyakini Tuhan itu wujud. Kan? Seperti kalau siapa pernah lihat cerita Cat Stevens ataupun Yusuf Islam, Yusuf Islam bukan Yusuf Aslam, itu pengarah Yusuf Islam. Masa dia mencari agama, dia pernah masuk Buddha, dia Kristian, dia ikut Yahudi, semua dia tidak memenuhi cita rasa hati dia tidak memenuhi kehendak, sehingga suatu ketika dia hampir lemas di pantai. Kemudian dia pun meminta pertolongan, sedangkan ketika itu tiada manusia pun. Okay? Kemudian alhamdulillah akhirnya dia selamat kan. Dia selamat dan di hospital ada ada dia punya saudara mara yang Islam bagi dia Al-Quran lah. Kemudian dia pun baca surah Al-Fatihah awal-awal dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dia rasa satu kepuasan lah bila dia baca Al-Quran, dia baca terjemahan, dia rasa mungkin inilah yang dia cari selama ini. Kerana apa? Kerana Tuhan tu pasti wujud. Cuma dia cari dalam agama-agama lain semua, dia rasa ada yang tidak kena. Akhirnya dia memilih Islam kerana Islam adalah agama yang sebenar-benarnya. Okey? Jadi saya ringkaskan. Kita pergi kepada kalau kita lihat tengok di ayat surah Yunus 31 dan juga surah Az-Zukhruf ayat 87 dan banyak lagi ayat-ayat begini ya. Allah berfirman, "Qul may yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamlikus sam'a wal absar wa may yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhriju minal mayyit minal hayy wa yudabbirul amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun." Katakanlah, siapakah yang memberi rezeki kepada kamu dari langit dan bumi? Atau siapakah yang berkuasa menciptakan pendengaran dan penglihatan? Siapakah yang mengeluarkan dari hidup dari yang mati, mengeluarkan yang mati dari yang hidup? Siapakah yang mengatur segala urusan? Maka mereka ni siapa? Orang-orang kafir. Orang-orang kafir. Dalam surah Yunus 31 ni Allah menyatakan, "Qul", katakanlah, ini Nabi Muhammad katakan kepada orang-orang kafir itu, siapa bagi rezeki, siapa berikan pendengaran, penglihatan. Maka orang-orang kafir akan jawab fasayaquluna Allah, mereka akan jawab Allah. Jadi menunjukkan bahwa semua manusia pasti mengakui adanya Allah. Cuma Tuhan yang mereka jadikan Tuhan untuk mereka sembah, betul atau tidak, itu saja. Kan ada yang menyembah Yesus, Nabi Isa alaihissalam. Sedangkan Nabi Isa sendiri kata Tuhanmu dan Tuhanku. Kan dalam kitab Bible dia pun sebut Tuhanku dan Tuhan kamu. Menunjukkan bahwa Nabi Isa itu ada Tuhan. Jadi tidak akan Tuhan punya Tuhan lagi. Menunjukkan bahwa Nabi Isa bukan Tuhan, tapi dia adalah Nabi Allah. Dia adalah Nabi. Ini yang kebanyakan orang Kristen kurang ataupun mereka salah faham terhadap kitab mereka sendiri. Okay. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Sama juga. Jika kamu bertanya, sungguhnya jika kamu, yakni wahai Muhammad, bertanya kepada mereka, yakni orang-orang kafir musyrikin, siapakah yang menciptakan mereka? Nescaya mereka pasti akan menjawab, Allah lah yang cipta. Faqul fa anna yufakun. Maka bagaimana mereka dapat dipalingkan dari menyembah Allah? Jadi surah Az-Zukhruf ayat 87. Allah menyatakan kenapa mereka berpaling dari menyembah Allah. Mereka mengakui Allah saja yang berhak disembah. Dia punya jawapan ada sebenarnya. Orang-orang kafir, jawapan mereka bahawa mereka sembah selain Allah adalah bertujuan untuk mencari jalan perantara ataupun bertawassul. Mereka menganggap bahawa Tuhan selain Allah tu bukan Tuhan, tapi sebagai pemberi syafaat, sebagai membawa menyampaikan doa mereka kepada Allah. Itu ada dalam surah Az-Zumar
dan juga dalam surah apa lagi satu, juga surah Yunus kalau tidak silap saya, di mana orang-orang kafir musyrikin berkata, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Tidaklah kami menyembah mereka patung-patung itu melainkan agar patung-patung itu mendekatkan diri kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Maksudnya mereka mau patung-patung yang mereka sembah tu bukan mereka anggap Tuhan. Sebab patung-patung tu dia ada sejarah dia. Patung-patung tu sebenarnya adalah orang soleh yang telah pun meninggal dunia. Mereka menjadikan patung-patung itu, minta kepada patung-patung itu yang sudah mati, mereka anggap mereka ni orang soleh yang boleh menyampaikan hajat-hajat mereka kepada Allah. Itulah kesyirikan yang pertama berlaku pada zaman Nabi Nuh alaihi assalam. Jadi ini yang pertamalah rukun dulu. Syarat-syarat kesempurnaan kalimat tauhid nanti kita akan sambunglah insyaallah. Jadi cukup dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.